photosynthetic active radiation, maksudnya lampu yang boleh pokok ambil untuk buat fotosintesis. Based on PAR reading tu, ada alat dia lah untuk ukur. Kita kira dengan jarak pertumbuhan pokok tu, ini berapa jam kita kena bagi lampu untuk dia dapat full requirement untuk dia grow lah. Jadi LI tu ada untuk peringkat awal dia kena ada 4 hingga 6, and then 8 hingga 10 DLI. Based on DLI value tu lah kita bagi 8 jam ke, 6 jam ke. Transplant tu kita kekalkan 8 jam. And then lepas seminggu tu kita naikkan dia 10 jam. And then seminggu sebelum harvest tu kita bagi 12 jam. Ni apa yang kita praktis dekat VOC Farm lagi lah. Dia ada semua spektrum warna lah. Dia ni ada hijau, tambahan hijau. Hijau ni untuk compound dalam pokok tu. Let's say kalau puan nak tanam Cik Fatimah ataupun pokok-pokok yang memang kita nak extract kandungan dia tu, kita kena letak more green light. Sebab green light ni function dia sebab kita nak increase phytochemical compound dalam pokok tu. Contoh kita nak increase dia punya phenolic acid ke, antioksidan properties dia ke, kita kena guna green light lah. Oh, yang ni biasa lah. Ni biasa. Biasa. Kalau benda ni untuk bantu ke pokok tu lah, untuk dia compact lagi. Sebenarnya kita guna lampu LED ni base kita nak design dia macam mana. Kalau kita nak tanam biasa, nak dia ada long light je, kita guna lampu biasa. Tapi sebab yang ni kita nak, customer kita nak pokok yang compact, kaitan dengan dia punya absorption. So dia bantu daripada segi konten dia. Kadang lagi nampak dia colour dia lagi cerah ataupun lagi gelap. Depends lah macam mana kita nak pemilih pokok ni, saiz macam mana, rupa macam mana. So awak ada main lampu lah. Contohnya ni peringkat dia lampu banyak lampu kena macam ni ke, ataupun untuk awak differentkan by type of. Selalunya LIPI sebab kita ambil teknologi daripada Madi yang sponsor kita. LIPI green space ada dapat formulation teknologi macam ni. Ratio dia berapa merah berapa. So ini pun hijau ni kita letak sebab sebenarnya tak ada hijau. So kita actually boleh buat comparison lah, still experimenting for this outdoor session kita. Oh, jadi ini pun spectrum. So kita spesifik bagi blue red, so dia memang dah dapat optimum apa yang dia nak untuk grow lah.